sepanjang jalan nak pergi ke palace ni, sebelah kanan aku tengok rumah tu besar-besar bro. Yeah, this millionaire? No, this a billionaire. Di sebelah kiri tu lagi besar bro. Itu palace ni, mansion ni, banglo ya. Dia kata kita kaya, ni billionaire je. Dan sebelah tu trillionaire. Otak kau. Ini dalam kiri ni pun palace lah. Harga dia 3 bilion US dollars. 3 bilion. Ini rumah orang tu. Rumah orang. Ni rumah orang. Kita dekat Al-Qasr Palace. Rumah ni dia buat. Lepas tu bapak dia meninggal. Bapak dia meninggal, dia kata aku tak nak duduk sini, bapak aku meninggal. So dia jadikan untuk datang orang tengok ya. Ini. Ini baru depan rumah dia. Nak sampai depan rumah dia, kena naik bas, bro. Ni dah dalam rumah Sheikh tu. Okay. So kita orang punya tour guide cakap kau kena pergi toilet dia. So aku nak tengok kat toilet dia. Kan kita nak pergi tandas kan, kita kena cari cubicle kan. Kat rumah dia, kita kena betul-betul cubicle dia, di sebalik cubicle. Ini toilet pun kau awkward pun nak guna. Toilet pun awkward dia nak guna. Toilet pun awkward guna. Saya minta pun nak guna. Arca yang color emas tadi tu, arca yang warna emas tu adalah ukiran kata-kata Sheikh Zayed, the founding father of the Emirates bro. Dia kata wealth is not oil, is not the harta, is not the money, tapi yang kalau tak dikongsikan dan tak diraihkan among the people. Ini apa yang ada ni, kekayaan harta diorang, kemewahan diorang ni, rezeki diorang yang Allah bagi ni, tak bererti apa-apa, tak ada maksud apa-apa kalau tak dikongsi dan dirasai oleh rakyat dia. Something to reflect upon orang Malaysia. Makan-makan, jalan. Oh, that's nice. Super wow. 95. Infinite garlic. 95. Infinite. Super wow. Give me a chicken. Kita minum kopi emas. Ya. So dekat sini famous drink dia adalah kopi dengan emas. Kalau korang ingat, dulu Alim minum, makan kat New Zealand, ais krim emas kan? Dekat Abu Dhabi, kita minum emas. Dia minum gol ni dulu, bismillah. Nak ni? Golden leaf dia berterbangan. Yang di style arkitektur dia macam zaman-zaman Bedouin lah dulu. Tapi kedai-kedai dia Bauman, relax. Style lah dia punya, rasa lah di Arab Emirates dia. Kau pernah tengok kat Instagram yang macam pak-pak Arab kan, dia lepak kat padang pasir, lepas tu dia buat kopi ASMR kan, lepas tu dia letak kapet, lepas tu dia letak macam bantal untuk dia sandar. Aku jumpa kapet rak tu dan juga ada bantal beanbag dia.
aku ni bila pergi travel aku tak suka shopping sangat. Tapi kalau aku nak cari barang, barang yang yang rare, susah cari dekat rumah. Jalan, makan. Jalan, makan. Makan, jalan. Ini makanan Turkmenistan. So kita nak run kejap dengan geng subuh kita dekat Dubai ni. Ada geng yang proper runners, ada the Juba runners. Juba runners ni diorang sebenarnya pelari yang paling pure. Sebab dia lari pakai slipper je. Dubai style. Dia method sikit. Dubai style. Let's go. Halas, kita geng subuh Jumaat, kita nak gerak dah besok. Geng-geng Malaysian kat sini pun inspired with the whole movement. Hopefully, we can do this again nanti. Mana pula international geng subuh Jumaat? Next stop, we'll see. InsyaAllah rasanya Paris. Let's do it. Surprise! Now it's pink, pink. Weh, aku pun tak tahu ni, tengok ni. Inilah dia, the BH Petrol Dubai lifestyle. We drink gold in the morning and we ride in stretch limos. Let's get it. Amazing and from and Dubai. Wow, betul. Patut tadi dia kata wow. Wow. Okay, bang, kenalkan diri. Saya Iskandar bin Zulkifli. Azhar bin Kelman. Dan diorang bukan saja pemenang BH Petrol Pump dan menang, tapi menang sebiji kereta daripada BH Petrol. Okey bang, okey bang, dalam kita dah luangkan masa bersama. Yang paling best kat mana? Kak. Abu Dhabi. Abu Dhabi? Ya. Yeah. Oh. Kita pergi safari. Yeah. Nampak macam highlight safari tu yang paling best lah. Ini dia kelebihan bila korang isi minyak dekat BH Petrol. Mungkin tahun ni kat Dubai, tahun depan macam mana pula? Kena isi minyak kat mana bang? BH Petrol. Dia biasa dah sampai Dubai, dia pun silap sikit. BH Petrol! Last date hari ni, last day hari ni. Abang dipakai macam ni. Dia nak feel Arab. Yeah, after tapi pelan-pelan. Best ke naik limo? Best, memang best. Tak pening pala? Tapi nyak, pala tak pening tapi happy. Itu kita nak. Inilah dia. Yeah. Kita bawakan pelakon dari cerita Piramli, Tiga Abdul. Tiga Abdul. So korang kena datang The Frame kat Dubai ni. Yang paling aku rasa impresif adalah macam mana diorang berjaya buat ni dalam satu jangka masa yang sangat pendek. So kalau korang datang daripada entrance dan naik atas, sebelah kanan korang nampak Burj of Dubai, Burj Khalifa. Stunning. So ni new Dubai. Kau pergi sebelah sini, korang tengok dia punya landscape dan texture bangunan pun korang tahu that this is the old Dubai. Ni the old Dubai. Lepas tu jauh sikit, aku rasa lebih kurang 1 hour drive lah. Aku nampak macam 1 hour drive. Ada satu patch of city kat sana tau. Itu Sharjah. Antara 7 United Arab Emirates. So 7 kuah ni lah. The old ketuk kampung tu. Ketuk kampung lama tu, Sharjah. That's one. Okay, Ustaz, sila kenalkan diri. Saya Haji Muhammad Isa bin Kadir. Dan ni? Ini anak saya, Muhammad Zahri Iman bin Zikri. Ya, jadi sekarang kita orang berada di The Frame Dubai. Zarif ni, sepanjang jalan dekat Dubai, dia tengok kereta je. Apa yang paling best, Zarif? Pengalaman Zarif dekat Dubai?
Paling best. Ha. Naik kereta limousine. Ah, limousine. Naik limousine. Ha. Oh, ni first. Okay, alright. Pengalaman yang best bersama dengan family BH Petrol. Ya, ya. Kita berada di Burj Khalifa, the tallest building in the world. Aku suka Burj Khalifa ni sebab dia ada alif dalam nama dia. Aku sini building abang yang punya. Alhamdulillah, kita dah spend so much time together. Malam ni kita farewell dinner at Hard Rock, having our buffalo chicken. Lovely trip, a lot of shopping and a lot of food. It's time to work now after all that shopping. Sila kenalkan diri anda kepada penonton-penonton di YouTube channel Alif Sata. Saya Rosulawati binti Rashid. Saya Muhammad Zadi Karim. Bila dapat pergi Dubai ni kan, masya apa Allah. Benda yang akak rasa macam wow, best. Semua part di Dubai best. Mantap. BHP Petrol memang best. Kalau kita masuk Azira senang. Safari memang cantik. Safari paling terbaik. Best the best. Cuma dia tak puati sebab dia tak bagi kita bawa kereta je. Ya, betul. Jadi BHP kena buat sekali lagi. Yes. Pump dan menang. Kali ni kita drive pula. Okey. Okey. Okay, so everything was done well dekat BH Petrol, alhamdulillah. Kita orang finish the night dengan dekat Hard Rock for dinner with everybody. Ali suka tengok semua orang happy. And the whole trip Ali rasa experience untuk semua pemenang-pemenang yang dah isi minyak dekat BH Petrol. Syukur sangat. So, korang make sure isi minyak dekat BH Petrol untuk dapatkan experience yang best macam ni. That's what it is. Ali Sata X BH Petrol 2024. 2025, kita pergi mana pula? Stay tuned. BH Petrol, kata Habibie, kata Tuhan. No photo please. No photo.